Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wa thabbit aqdamana wa tammim taqsirana ya rabbana rabbal alamin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim. Al-hayyul qayyum alladhi la yamut wa atubu ilaih. Allahumma ighfir lana. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat sama-sama dalam pengajian kitab Qala'idul Jawahir yang dikarang oleh Syekh Muhammad ibn Yahya At-Tadafil Hambali pada menyatakan riwayat hidup Sultan Al-Awliya Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrahu. Dan alhamdulillah kita sampai pada muka surat 25. Jadi penulis berkata, satu ketika seorang lelaki datang kepada Syekh yang menjadi ikutan, iaitu Syekh Hayat Ibn Qais Al-Harrani radhiyallahu anhu pada hari Jumaat, hari ketiga daripada bulan Ramadan tahun 599 Hijriyah di Masjid Harran. Dan lelaki tadi apabila dia berjumpa dengan Syekh Hayat Ibn Qais, mana Syekh Hayat Ibn Qais salah seorang syekh tarekat yang agung di zamannya. Jadi lelaki tadi berkata, aku ingin berbaiat denganmu. Maka Syekh Hayat Ibn Qais berkata, aku melihat padamu terdapat tanda bagi guru yang lain daripadaku. Maka murid tadi berkata, betul, aku sebelum ni pernah mendengar kuliah Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi aku tidak pernah mengambil baiat dan aku tidak pernah dipakaikan dengan jubah ataupun serban daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka Syekh Hayat berkata, sesungguhnya kami telah hidup dalam satu tempoh masa yang panjang di bawah naungan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, dan kami telah meminum daripada minuman-minuman yang amat sempurna, amatnya sedap, daripada minuman ma'rifat Syekh Abdul Qadir Jailani. Sesungguhnya nafas yang benar terbit daripada Syekh Abdul Qadir, maka cahayanya bertebaran di seluruh pelosok dunia sebagaimana api yang bertebaran. Lalu batin wali-wali Allah Subhanahu wa taala mengambil daripada cahaya tersebut mengikut darjat masing-masing. Maka tak kala datang perintah kepadanya untuk berkata, tapak kakiku ini di atas setiap tengkuk wali Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Ta'ala menambahkan kepada semua wali-wali Allah Subhanahu wa taala cahaya di dalam hati-hati mereka dan keberkatan pada ilmu mereka dan ketinggian pada ahwal mereka, dengan keberkatan mereka menundukkan kepala mereka kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan dia telah pergi kepada Allah. Maksudnya Syekh Abdul Qadir Jailani telah pergi meninggal dunia kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam pakaian orang-orang yang terdahulu, orang yang awal sampai kepada Allah. Maksudnya di kalangan bersama-sama dengan nabi-nabi, orang yang siddiq, orang syahid dan orang saleh. Dan itulah pujian Syekh Hayat Ibn Qais Al-Harrani radhiyallahu anhu setelah kewafatan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan Syekh Lu'lu' Al-Armani, dia berkata, tak kala Syekh Abul Khair Ata berjumpa dengannya dan melihat kesungguhanku dalam berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, lalu dia menyebut, maksudnya Syekh Ata tadi menyebut beberapa orang guru-guru yang dia tadi mempunyai sanad kepada mereka. Maka aku berkata, wahai Ata, maknanya Syekh Lu'lu' Al-Mani tadi dia berkata, wahai Ata, sesungguhnya guru kami Syekh Abdul Qadir Jailani, dia telah berkata, sesungguhnya tapak kakiku ini berada di atas tengkuk setiap wali Allah Subhanahu wa taala,
Jadi apabila Syekh Abdul Qadir Jailani berkata sedemikian, maka seramai 313 wali Allah Subhanahu wa taala meletakkan, menundukkan kepala-kepala mereka di seluruh pelosok dunia. Maksud 313 wali Allah tadi, di manakah mereka? Maksud Syekh ni berkata, di Makkah dan di Madinah terdapat seramai 17 orang, dan di Iraq terdapat seramai 60 orang, dan di negara bukan Arab terdapat seramai 40 orang, dan di Syam terdapat seramai 30 orang, dan di Mesir terdapat 20 orang, dan di Maghribi Morocco terdapat 27 orang, dan di bumi Habsyah terdapat 11 orang, dan di sekatan Ya'juj dan Ma'juj terdapat 7 orang wali Allah, dan di Wadi Serendip, maksudnya ini dinamakan sebagai Sri Lanka, juga terdapat 7 orang wali Allah, dan di Jabal Qaf seramai 47 orang, dan di kepulauan-pulauan Laut Pertengahan seramai 24 orang. Maksud itulah perincian di manakah wali 313 tadi berada semasa kesemua mereka menundukkan kepala kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, dan telah mengkhabarkan bahawa sesungguhnya maksudnya ramai ulama telah meriwayatkan bahawa sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani tidak berkata kalimat tersebut, maksudnya tapak kakiku berada di atas tengkuk setiap wali Allah, melainkan dengan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara ulama yang mengesahkan ucapan tersebut bukan dibuat kerana sombong, dan ucapan tersebut tidak menyalahi adab, bahkan ucapan tersebut diperintahkan ke atas Syekh Abdul Qadir Jailani untuk bertutur dengannya. Jadi antara ulama yang mengatakan bahawa perkara tersebut ialah perintah, Syekh ialah Syekh Adi ibn Musafir, dan Syekh Abu Sa'id Al-Qaylawi, dan Syekh Ali ibn Al-Hiti, Syekh Ahmad Al-Rifai, Syekh Abdul Qasim Al-Basri, Syekh Hayat Al-Harrani. Dan sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani tadi diizinkan untuk memecat, untuk memecat sesiapa saja yang mengingkarinya atas ucapannya tersebut daripada kalangan wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi telah berkata sebahagian daripada ulama tadi, maka aku melihat wali-wali Allah Subhanahu wa taala di timur dan di barat, kesemua menundukkan kepala mereka kerana merendah diri, melainkan ada satu orang manusia yang berada di negara ajam, maksudnya di negara bukan Arab, maka dia enggan menundukkan kepalanya, maka serta-merta kurniaan yang diberikan kepadanya, kurniaan hati yang diberikan kepadanya serta-merta hilang. Dan terdapat dari kalangan wali-wali Allah pada ketika itu yang menundukkan kepala mereka ialah antaranya Syekh Baqa ibn Battu, dan Syekh Abu Sa'id Al-Qaylawi, dan Syekh Ali Al-Hiti, dan Syekh Ahmad Al-Rifai. Sesungguhnya Syekh Ahmad Al-Rifai dia menundukkan tengkuknya dan berkata, di atas tengkukku juga. Maksudnya Syekh Ahmad Rifai satu ketika dia sedang duduk di dalam majlis, tiba-tiba dia menundukkan kepalanya dan menundukkan tengkuknya, dan dia berkata, di atas tengkukku juga. Maka orang bertanya kepadanya. Maka Syekh Ahmad Rifai berkata, sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani sekarang sedang berada di Baghdad, dan sekarang dia berkata bahawa tapak kakiku ini berada di atas tengkuk setiap wali Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itulah Syekh Ahmad Rifai menundukkan kepalanya dan berkata, di atas tengkukku ini. Dan antara ulama yang menundukkan kepalanya semasa Syekh Abdul Qadir membuat ucapan tersebut ialah Syekh Abdul Rahman At-Tafsunji dan Syekh Abu Najib Suhrawardi. Sesungguhnya dia telah menundukkan kepalanya sehingga kepalanya hampir sampai mencecah ataupun menyentuh bumi. Dan berkata dia, maksud Syekh Abu Najib Suhrawardi berkata, di atas kepalaku. Dan begitu juga menundukkan kepala Syekh Musa Az-Zuli, dan Syekh Hayat Al-Harrani, dan Syekh Abu Muhammad Ibn Abd, dan Syekh Abu Umar, Syekh Uthman Ibn Marzuq, dan Abdul Karam, dan Majid Al-Kurdi, dan Suwaid Al-Bukhari. Dan antaranya juga yang menundukkan kepala ialah Syekh Ruslan Ad-Dimashqi radhiyallahu anhu. Maka sesungguhnya dia tadi menundukkan tengkuknya di Damsyik. Maksudnya dia tadi berada di Damsyik, dan Syekh Abdul Qadir Jailani ketika itu berada di Iraq. Dan dia memberitahu sahabat-sahabatnya tentang perkara tersebut. Dan sesungguhnya Syekh Ruslan Ad-Dimashqi berkata, sesungguhnya demi Allah Subhanahu wa taala, amat agungnya orang yang meminum daripada laut kesucian
dan orang yang duduk di atas hamparan makrifat, dan orang yang menyaksikan rahsia pengagungan ketuhanan, penjagaan, dan orang yang mengagungkan keesaan Allah. Lalu dia tadi binasa sifatnya dalam menyaksikan keagungan Allah, dan binasa kewujudannya ketika memerhatikan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Lalu dibentangkan ke atasnya pakaian kemesraan, dan dia tadi naik meninggi dan pada tempat-tempat ketinggian peliharaan sehingga sampai kepada maqam al-qarar, maqam yang tetap, dan bertiup di atasnya wangian daripada bauan yang azali. Lalu dia tadi bertutur dengan hikmah-hikmah daripada tempat simpanan cahaya-cahaya, dan bercampur dengan hatinya rahsia yang tersimpan daripada segala rahsia. Maka sesungguhnya dia tadi dalam kehadiran tidak pernah menyedari, dan di dalam kesedaran tidak pernah dibinasakan, kekal dalam keadaan malu, sentiasa dengan beradab, bercakap dengan rendah diri, dikurniakan dengan pergantungan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, didekatkan kepada Allah dengan tuntutan yang amat kuat, diucapkan kepada dengan ucapan-ucapan yang mulia. Maka sesungguhnya atas orang tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik ucapan tahiyat, ucapan salam. Maka apabila Syekh Roslan Ad-Dimashqi menceritakan tentang sifat yang amat agung tadi, maka orang pun bertanya kepadanya, adakah di dalam alam semesta ini seseorang yang mempunyai sifat seperti yang pernah kamu nyatakan tadi? Maka Syekh Roslan Ad-Dimashqi berkata, na'am, ya. Wa Syekh Abdul Qadir sayyiduhum. Sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani ialah pemimpin, ketua kepada mereka yang bersifat seperti mana yang pernah aku nyatakan. Dan antara wali Allah yang menundukkan kepalanya pada ketika itu juga ialah Syekh Abu Madian, Syekh Syuyukh yang berada di Maghrib. Sesungguhnya dia menundukkan tengkuknya di Maghrib, dan dia berkata, ya, sesungguhnya aku dari kalangan mereka. Dan dia kata, wahai Allah, sesungguhnya aku menjadikan kamu saksi, dan aku menjadikan malaikat-malaikatmu saksi, bahawa sesungguhnya aku mendengar dan aku mentaati apa yang dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan begitu juga Syekh Abdul Rahim di Al-Maghribi, dan Syekh Abu Umar, dan Syekh Osman Ibn Marwazah Al-Bata'ihi, dan Syekh Mukarim, dan Syekh Khalifah, dan Syekh Adi Ibn Musafir. Dan itu semua ialah nama ulama-ulama yang menundukkan kepala mereka tak kala Syekh Abdul Qadir menyatakan ucapan tersebut. Dan dinyatakan dalam kitab ni, waqad ru'iya waqta maqalatihi jama'atun yatiruna fil afaq ilaihi lihuduri dhalika bi amri al-Khadir alaihi salatu wassalam. Maka dilihat pada ketika Syekh Abdul Qadir berkata dengan ucapan tersebut, dilihat beberapa kumpulan manusia yang terbang daripada timur dan barat untuk menghadiri majlis tersebut dengan perintah daripada Sayyidina Khadir alaihi salatu wassalam. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani dipanggil dan digelar setelah daripada ucapan tersebut dengan pelbagai ucapan-ucapan kemuliaan, dengan ucapan penghormatan. Antara yang tadi dipanggil sebagai ya malikas zaman, wahai raja pada zaman tersebut, wa ya imam al-makan, wahai imam kepada seluruh tempat, wa ya qa'iman bi amrir rahman, wahai orang yang menguruskan urusan Allah Subhanahu wa taala, ya warisa kitabillah, wahai yang mewarisi kitab Allah, wa naib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wahai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ya man as-sama wal ardu ma'idatuhum, wahai orang yang langit dan bumi ialah tempat makanannya, wa ya man ahlu waqtihi kulluhum a'ilatuhu, wahai manusia yang semua wali-wali Allah pada zaman tersebut ialah ahli keluarganya, ya man yunzalul qatru bi da'watihim, wahai orang yang diturunkan titisan hujan dengan doanya dan menjadi penuh lambung-lambung susu dengan keberkatannya, dan tidak datang mana-mana wali Allah menghadiri di sisi Syekh Abdul Qadir Jailani melainkan menundukkan kepala mereka dan berdiri wali-wali Allah yang ghaib di hadapan Syekh Abdul Qadir Jailani sebanyak 40 saf, dan setiap saf tersebut seramai 70 orang lelaki. Jadi sekiranya kita campurkan semuanya, dalam lebih kurang ada 2,800 wali-wali Allah yang ghaib, maksudnya yang tidak dilihat kan oleh mata kasar manusia, berdiri bersaf-saf menghormati dan berdiri
menundukkan kepala di hadapan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan ini ialah penutup kepada periwayatan kisah bagaimanakah keagungan Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimanakah kesemua wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala menghormati dan menundukkan kepala kepadanya di zamannya. Dan kalau mengikut riwayat tadi, begitu juga kesemua tingkatan-tingkatan kewalian ataupun generasi-generasi yang akan datang, kesemua mereka menundukkan dan menghormati Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita i'tiqad kepada wali-wali Allah dan mengurniakan kepada kita merendah diri kepada kekasih Allah. Maksudnya sekiranya wali-wali Allah di zaman itu merundukkan diri, menundukkan kepalanya, merendah diri kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, maka kita manusia yang tidak mempunyai apa-apa kedudukan, tidak mempunyai apa-apa darjat, maka lebih lagi kita kena merendahkan diri kepada kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita tawaduk dan rendah diri, sebagaimana malaikat tadi sujud kepada Nabi Adam alaihi wassalam, mentaati Allah Subhanahu Wa Taala tanpa mempertikaikan, melawankan nafsu kedegilan, nafsu kesombongan. Moga-moga Allah Taala menyelamatkan kita daripada sifat iblis yang enggan tunduk kepada Nabi Adam, enggan merendahkan diri kepada wali Allah, menganggap kita tadi sama seperti mereka, dan menganggap kita tadi boleh beribadat tanpa bimbingan daripada mereka, dan menganggap kita tadi boleh dibukakan hijab tanpa meminta bantuan daripada mereka, dan menganggap kita tadi boleh mendapat nur tanpa melalui salah silah daripada mereka. Maka itulah bisikan syaitan dan waswas syaitan untuk merosakkan umat manusia. Dan segala yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sekali salah silap daripada diri saya sendiri. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihfaz tajri as-sawahatin wa zufu sihhatan wa afiyatan wa salamatan wa afatan daima. Allahumma rizqna jami'an wa warahum madadahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Jadi terima kasih kepada semua sahabat-sahabat. Moga Allah melihara kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.